Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali ke Mingguan Amanz bersama saya, Nisa K. Dan seperti biasa, kami ada pelbagai berita menarik mengenai dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini kita mulakan dengan berita pengenalan Windows 10S daripada Microsoft sebagai persaingan kepada Chromebook. Sistem operasi ini hanya membenarkan pemasangan aplikasi daripada Windows Store sahaja sekaligus mengurangkan masalah perkomputeran seperti virus dan prestasi. Pengguna Windows 10S juga menaik taraf kepada versi Windows 10 Pro dengan sedikit bayaran tambahan selain menawarkan penaiktarafan percuma untuk kegunaan pendidikan. Mereka juga telah menawarkan sistem operasi ini bersama Surface Laptop iaitu komputer riba bersaiz 13.5 inci dengan rekaan seumpama Surface Pro dan Surface Book. Pihak Samsung pada minggu ini telah melancarkan Galaxy S8 dan Galaxy S8 Plus di Malaysia secara rasmi dengan rekaan skrin Infinity Display bersama-sama dengan chip pemprosesan berasaskan 10 nanometer. Ia telah ditawarkan pada harga RM3,299 Malaysia untuk Galaxy S8 sementara Galaxy S8 Plus boleh didapati pada harga RM3,699. Minggu ini turut menyaksikan beberapa pelancaran produk baru di Malaysia antaranya peranti Vivo V5S dengan kamera hadapan 20 megapiksel yang mana boleh didapati pada harga RM1,299. Peranti Oppo R9S dengan pilihan warna hitam juga kini boleh didapati pada minggu ini menerusi Oppo R9S Black Edition yang mana ditawarkan pada harga RM1,828. Bagi yang ingin mendapatkan HTC U Ultra Sapphire Edition, peranti ini juga telah mula ditawarkan di Malaysia pada harga RM2,999. Asus juga telah menawarkan Asus Zenfone Live di Malaysia dengan fokus kepada kegunaan penstriman video langsung pada harga RM649. Selain telefon, set GoPro Karma dan Hero 5 telah mula ditawarkan untuk pasaran tempatan yang mana boleh didapati pada harga RM5,999. Minggu ini kita menyaksikan ARM mengumumkan pemproses paparan Maliseptus yang membolehkan paparan bergrafik resolusi tinggi dimainkan pada peranti mudah alih. Ia membolehkan pengguna menikmati kandungan setinggi 4000x2000 dengan kadar refresh rate 120Hz. Pada arena web, YouTube dilihat sedang menguji reka bentuk baru yang mana turut menawarkan pilihan tema berwarna gelap. Bagi pengguna Google Chrome, pelayar web ini akan menaik taraf kepada versi 64-bit secara automatik untuk pengguna yang menjalankan sistem operasi berasaskan 64-bit. Twitter pula mengumumkan penawaran kandungan video premium pada platform mereka yang terdiri daripada kandungan berbentuk sukan, berita dan hiburan. Mereka juga bakal menyediakan video penstriman 24 jam pada perkhidmatan mereka bermula dengan penyiaran berita daripada Bloomberg. Pada arena teknologi tempatan, Celcom telah mengumumkan program EasyPhone iaitu pelan ansuran mudah untuk pelanggan Celcom yang ingin mendapatkan telefon baru. Sementara itu, SKMM telah mengeluarkan panduan dan peringatan untuk pentadbir kumpulan di aplikasi permesejan bagi mengelakkan mereka dikenakan tindakan atas penyebaran info palsu. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, perkhidmatan GrabCar kini boleh dinikmati di Sungai Petani, Batu Pahat, Sandakan dan Sibu bagi memudahkan anda menuju ke sesuatu destinasi. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!